Ingin lepak dan menonton televisyen, itu alasan yang diberikan 3 daripada 82 individu yang ditahan sedang leka menagih dada semasa serbuan operasi Bantras Aktiviti Haram Opsbah Siri ke-38 di projek perumahan rakyat PPR Desa Rejang Taman Setapak Jaya awal pagi 22 September lalu. Tak, bagi urin. Bagi urin, Len. Buat ambil ujian lain, kucing tu. Len. Bantul. Opsbah Siri ke-38 anjuran Kementerian Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ini turut disertai oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK, Jabatan Immigration Malaysia serta beberapa pertubuhan bukan kerajaan NGO. Di Desa Rejang kita ada 2 orang berumur 13 tahun dan 19 tahun. Aduan daripada keluarga dia dan juga melalui sidikan yang kita buatlah. Dia proses dia, bila aduan kita terima daripada keluarga, daripada masyarakat, kita akan follow up dengan disekan. Operasi yang bermula seawal jam 12.30 malam ini memfokuskan kawasan yang dikenal pasti berisiko tinggi selepas menerima aduan orang ramai khususnya di flat PPR sekitar Kuala Lumpur. Semasa kita membuat operasi itu, sekiranya kita dapati ada di kalangan mereka yang memiliki dadah, kita akan serahkan kepada pihak polis. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Operasi AADK, Dato' Izhar Abu Talib, kesemua bahan yang digunakan untuk melepaskan gian merupakan alat buatan sendiri kesemua penagih. Kesemua penagih yang berusia lingkungan 13 hingga 39 tahun yang ditahan dibawa ke ibu pejabat AADK untuk tindakan selanjutnya. Opsbah akan diteruskan dari semasa ke semasa untuk menjamin kesejahteraan dan kemakmuran negara. Syarina Muhammad Azli melaporkan untuk TV PPIM.